Yeay, bulan ni semua buat meja. Mari sini, kita nak masuk. Tengok, kita ada Saga hari ni pun dia punya cam sensor rasanya problem. So kena buka heat. Kat sini kita ada 204 pun engine leaking. Oh, banyak atas leaking dia. Oh, Isam dia leaking. Dia punya puli ni leaking. Ni apa binatang nama dia? Oil filter housing. Oil filter housing pun leaking. Dah lama. So memang banyak leaking yang ni. Yang ni memang kena buat balik. Kena buat top sekali. Okay, mari. Ni ada 176. 176 piston berlubang. Tak ada berlubang, dia punya valve patah. Tu dia, nampak tak? Sekejap, saya suluh. Tu. Berlubang. Blok salah. So berlubang. Okay, ni barang dia. Tu valve dia. Yes, benar. Patah. Valve patah. Valve yang sana. Ni. Tinggi. Tak pusing ke? Pusing. Nampak tak? Okay. So belakang pun ada lagi. Belakang Mini Cooper pun sama juga engine. Overhaul juga. Yang ni pun banyak lagi. Yang ni pun nak overhaul juga. Tapi tengah siapkan dia punya lower arm, dia punya dry shaft, axle belakang, tu subframe belakang. So ni tengah buat. Siapkan yang ni dulu. Belah belakang ni absorber pun nak tukar. Engine pun ada leaking, nak kena buat juga. So bulan ni memang pack yang pack. Alhamdulillah. So apa-apa nak datang ke, kalau boleh tanya dulu, WhatsApp Amir. Tanya buat appointment lah, mudah sebabnya tengah banyak kerja sekarang ni. Apa-apa nanti WhatsApp Amir je. Bos pun busy dengan tikus. Nampak tak? Bos okey bos dia busy, tak boleh kacau. Orang buat overhaul, dia pun buat overhaul kat tikus dia punya kerja. Okay. Itu saja. Apa-apa boleh datang ke Rodeng Konti Garage Nilai. Ingat tau, Rodeng Konti Garage Nilai. So kita dekat Bandar Baru Nilai. Dekat Nilai Square. Bandar Baru Nilai dekat dengan dataran Nilai, dekat dengan Aeon. So datang sini pergi Aeon. Sementara kita orang buat cek. Dan satu lagi, promo raya apa-apa boleh datang untuk booking slot. Sebabnya sekarang memang dah banyak orang booking slot. So better buat cepat sebelum terlepas. Okay, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum.